Assalamualaikum untuk rakan-rakan semua. Cara nak download toolkit bagi yang belum tahu, terbuka Google Classroom port 7, cari yang password tu. Klik pada contoh submodul 1.1. Di sini toolkit 1.1.1. Okey, klik. Okey, bila klik dia masih lagi dalam keadaan ni. Google ni, dalam keadaan Google ni, asyik pada Google ni. Caranya, cari file. Ni file. Klik di sini. Cari butang download. Butang download. Terus kepada Microsoft Word, DOCX. Klik di sini. Kemudian dia dah download di bawah tu ya. Di bawah ni dia dah download. Cikgu klik di sini. Mana dia telah bertukar dari Google Docs kepada Word. Okey, klik enable editing. Di sinilah cikgu boleh klik nak download, nak apa ni, nak edit dan sebagainya. Okey, katalah cikgu dah edit toolkit jadual KWHLAQ SK ABC, kemudian dah siap. Cikgu pergi kepada file balik. Kemudian save as, browse. Simpanlah di mana-mana, contoh dalam desktop. Sini saya dah simpan dalam TF25 sebagai contoh. Klik, double click. Kemudian save. Dia akan keluar pada folder TF25 di desktop. Okey. Saya harap semoga bermanfaat untuk rakan-rakan semua. Terima kasih.